Kementerian ingin memaklumkan bahawa terdapat 4 kluster baru yang telah dikenal pasti pada hari ini, iaitu kluster pertama, kluster Bah Layangan. Kluster baru ini melibatkan wilayah Persekutuan Labuan dan daerah Rembau di Negeri Sembilan. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes 15,654 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 10 Oktober 2020 dan telah dimasukkan di Hospital Labuan. Kes juga mempunyai sejarah perjalanan ke daerah yang berisiko tinggi. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 12 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 18 Oktober 2020, sejumlah 142 individu telah disaring, di mana 13 kes dikesan positif COVID-19, 67 individu adalah negatif dan 62 masih menunggu keputusan. Kluster kedua ialah kluster Alma. Kluster baru ini melibatkan daerah Seberang Perai Selatan dan Seberang Perai Tengah di negeri Pulau Pinang. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-18,066 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 14 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Pulau Pinang. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 6 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 18 Oktober 2020, 183 individu telah disaring, di mana 7 kes dikesan positif, 43 individu adalah negatif dan 133 individu masih menunggu keputusan. Kluster ketiga ialah kluster Oto. Kluster baru ini melibatkan daerah Petaling, Kuala Langat dan Kelang di negeri Selangor serta daerah Seremban di negeri Sembilan. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes 19,354 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 15 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 8 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 18 Oktober 2020, 12 tengah hari sebanyak 9 kes dikesan positif dan punca jangkitan masih dalam siasatan. Kluster keempat ialah kluster penjara Kepayang. Kluster baru ini dikenal pasti di Kota Kinabalu di negeri Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu 19,628 yang telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan kemasukan ke hospital di Hospital Queen Elizabeth, Kota Kinabalu pada 14 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 48 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 18 Oktober 2020, jam 12.30 hari, sejumlah 170 individu telah disaring, di mana 49 kes dikesan positif, 121 individu negatif dan tiada individu yang menunggu keputusan.